Di luar negara tadi sebagaimana yang tercatat di dalam akta penjara <coughs> walaupun ke <mana> pun kita <coughs> uh, harus mengetahui bahawa <coughs> beliau telah uh, dibekalkan <coughs> dengan beberapa kemudahan atas sur uh, panel pakai perubatan uh, termasuklah uh, katil hospital uh, dalam servisikasi uh, high end hospital bed uh, kerusi dan meja uh, fasiliti uh, Air mandi sejuk dan panas, uh, kipas di dinding, uh, tandas duduk uh, dan dibekalkan makanan-makanan uh, mengikut uh, syur oleh panel pakar perubatan seperti cereal, uh, susu low fat milk, uh, <coughs> resin, uh, kurma, madu dan minuman high protein. Dan uh, pada hemat jabatan Penjara, <coughs> rawatan ini uh, adalah berdasarkan pada syur yang dibuat oleh panel perubatan dan ini harus dilihat sebagai uh, mematuhi peraturan pada waktu yang sama adalah uh, bagi uh, uh, menerjemahkan rasa kebiri manusiaan yang tinggi oleh ketua pengarah penjara dan pegawai pegawai uh, penjara yang telah uh, memberikan uh, rawatan rawatan berkenaan. Tanpa saya ingin uh, <coughs> bertukar kepada satu tajuk yang lain selain pada soal penjara itu iaitu uh, mengenai Jabatan Pendaftaran di mana Yang Hormat uh, Sandakan bertanyakan soal yang berkaitan dengan isu laporan Suruhanjaya Siasatan Pendatang Asing di Sabah atau RCI beberapa tindakan susulan kerajaan terhadap RCI uh, yang telah dibentangkan uh, kepada umum <coughs> Uh, telah uh, memperlihatkan uh, beberapa uh, langkah iaitu uh, termasuk uh, membentuk kuasa Pengurusan Warga Asing di Sabah atau JKPWAS yang ditubuhkan pada 3 Disember 2014 malah terdapat juga dua jatankuasa iaitu kuasa Induk yang dipenguruskan bersama oleh Yang Berhormat Ketua Menteri Sabah dan saya sendiri dan jawatan kuasa teknikal yang diperlusikan oleh Timbalan Ketua Menteri Sabah yang berhormat Tan Sri Farid Ketingan. Saya ingin menyebutkan bahawa jawatan kuasa yang telah ditubuhkan ini telah memperlihatkan kesungguhan bagi mengatasi isu parti ini di, di mana kita dapati bahawa pada tahun 2015 saja sebanyak 27,000 27,769 orang Uh, telah diusir uh, maaf saya ya, sejak tahun 1990 hingga uh, tahun lalu sebanyak 27,765 orang telah diusir uh, dari Sabah dan uh, pengusiran pengusiran ini saya minta maaf sekali lagi saya sebutkan ya di Dewan Mulia ini. Pada tahun lepas saja 27,769. Tetapi daripada tahun 90 hingga tahun lalu sebanyak 529940 orang telah diusir itu aku dengan izin accumulated figures ya dan ini memperlihatkan bahawa uh, tindakan yang dilakukan oleh uh, jatan kuasa jatan kuasa ini adalah merupakan hasil daripada komitmen <coughs> uh, pihak kerajaan sendiri untuk uh, melakukan uh, pengusiran dan uh, pusat tahanan sementara atau PTS uh, uh, terlalu sesak dengan pendatang-pendatang tanpa izin ini walaupun bagaimana pun uh, kita uh, berjaya melakukan uh, beberapa tindakan antaranya kerjasama dengan kedutaan Filipina bagi memastikan uh, <coughs> pihak Filipina mempercepatkan keluaran dokumen perjalanan atau travel uh, documents kepada tahanan yang hendak diusir ke negara asal Tindakan ini telah menghasilkan impak yang sangat positif di mana dokumen tersebut telah dapat dikeluarkan dalam tempoh uh, 2 hingga 3 minggu berbanding dengan 2 hingga 3 bulan uh, sebelum uh, pelaksanaan kepada rekomendasi atau show yang buat oleh uh, RCI ini. Selain pada itu, jabatan kuasa ini melalui Kementerian Luar Negeri telah mengemukakan satu nota diplomatik bertarikh 19 Februari tahun ini kepada kedutaan besar Republik Filipina berhubung cadangan untuk mengadakan sesi engagement dengan kerajaan Filipina bagi membincangkan isu mengenai keberadaan pendatang asing di Sabah yang majoritinya berasal daripada Filipina dan tidak punya sebarang dokumen pengenalan diri yang sah. Di samping itu kerajaan juga telah menambah baik pengeluaran dokumen pengenalan diri Uh, untuk membezakan sama ada seorang individu, individu itu dilahirkan di Sabah uh, Merupakan warga negara Malaysia atau bukan warga negara Malaysia Dalam hal ini, kerajaan telah memperkenalkan penggunaan uh, terma atau terminologi dengan izin Rekod kelahiran bagi dokumen pendaftaran kelahiran bukan warga negara Yang telah mula dikuatkuasakan pada 15 September tahun lalu uh, Bagi menggantikan terma, sijil kelahiran pada dokumen pendaftaran negeri Sabah hanya yang akan dihususkan pada warga negara Malaysia keturunan Sabah. Terima kasih Tuan Sri Speaker. Saya tertarik dengan jawapan yang amat perhormat Menteri soal keprihatinan kerajaan terhadap masalah parti di negeri Sabah. Saya ucapkan terima kasih Sabahstania kerana kerap kali operasi untuk menangani masalah pendatang tanpa izin Sabah sedang selaku selalu di, diadakan dan rakyat negeri Sabah tunggu berterima kasih dengan wujudnya jawatan jawatan kuasa yang disebutkan oleh Menteri tadi. Saya hanya uh, minta sedikit penjelasan soal uh, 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 kedudukan uh, apa ini, uh, status Pendatang-pendatang uh, ini yang masih dalam tahanan yang kerajaan kita nak hantar tapi kerajaan negeri Filipina tidak sanggup menerima kerana dokumen tidak uh, mungkin tidak ada tidak mempunyai dokumen yang tertentu yang menunjukkan mereka-mereka ini adalah warga uh, Filipina ataupun warga Indonesia. Jadi ini satu masalah yang besar bagi kerajaan dan saya minta penjelasan adakah usaha daripada kementerian sendiri dan kementerian luar negeri kita untuk mewujudkan satu uh, uh, apa ini embassy uh, uh, wakil embassy uh, Filipina di negeri Sabah ataupun letaknya di negeri Sabah atau Sarawak ataupun di Labuan untuk uh, menyenangkan uh, pembuatan uh, surat-surat uh, perjalanan Amerika ini yang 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 disabitkan uh, seperti uh, yang disakiti sebagai warga Filipina sendiri dan uh, last kali soalan saya soal uh, apa ni uh, tentang uh, uh, apa yang ni apa istilah dipakai ni uh, yang menentukan bahawa uh, kerjaan kerajaan kita boleh melatih warga-warga uh, yang dianggap sebagai PTI ini yang ada ada surat-surat kebenaran yang tinggal di kita untuk dilatih untuk membuat uh, satu uh, pekerja yang mahir yang yang kita perlu di peladangan misalnya, di pembinaan misalnya, di kilang-kilang misalnya, yang kita boleh bahagi bagikan kepada tempat-tempat uh, yang memerlukan uh, perkhidmatan kepada orang-orang yang, uh, orang -orang yang tertuduk, yang mahir. Minta jawab Encik. Nasriah Pertua harus diketahui bahawa Sabah dan Sarawak mempunyai akta emigrasinya tersendiri ini harus dihormati dan itu adalah hak kerajaan negeri kerajaan Persekutuan hanya membantu dengan izin to facilitate semua keperluan yang disebutkan Lihat yang demikian, status yang saya uh, ditanya tadi adalah uh, mengenai bagi mereka yang tidak boleh dikeluarkan dokumen oleh kerajaan Sabah. Dan uh, dalam kali ini setakat ini walaupun Filipina tidak <coughs> melantik seorang konsul uh, uh, general di Kota Kinabalu tetapi kedutaan uh, Republik uh, Filipina di Kuala Lumpur telah memberikan kerjasama yang terbaik untuk membantu bagi menyediakan dokumen untuk rakyat Filipina ataupun yang dari segi latar belakang diketahui memang berasal dari Filipina tentang latihan dan juga pelantikan untuk mereka diberikan latihan berketrampilan atau berkemahiran setakat ini belum lagi kerana undang-undang tidak mengizinkan untuk mereka uh, diberikan uh, latihan supaya diserapkan sebagai pekerja mahir atau separa mahir. Walau bagaimanapun ini ianya merupakan satu cadangan yang baik jika ianya tidak melanggar akta immigration uh, Sabah uh, atau akta immigration uh, di peringkat uh, nasional maka perkara itu boleh uh, diteliti untuk uh, dikaji Ya, terima kasih Tuan Sri Speaker. Uh, terima kasih Menteri. Uh, tadi Menteri ada uh, memberi uh, banyak penjelasan bagaimana RCI itu kamu yang sudah dilancar lah. Tapi kita tahu uh, ada luar ahli jawatan kuasa di tubuh. Hasnya satu yang di head by ini kita punya uh, yang berhormat Geningau. Uh, dia you know, Adli Jaren Kuasa ini sepatutnya mau kasih satu uh, recommendation bagaimana ini RCI report punya itu bersama-sama mulih menyelesaikan masalah ini PTI tapi macam sampai sekaranglah sudah satu tahun lebih uh, Adli Jaren Kuasa ini pun belum ada apa-apa recommendation walaupun dia sudah janji yang uh, telah akan dibeli uh, recommendation uh, pada ujung Disember 2015. Tapi sampai sekarang pun belum mata lagi. Pertama ini, bila ini recommendation boleh ditetapkan. Kedua ini, saya pun harap juga yang rakyat Sabah pun menanti-nantikan ataukah apa resolusi dari kementerian kementerian ini bagaimana boleh membersihkan ini ini IC IC yang palsu ini yang, uh, yang, yang satu kemasalahan yang kita menghadapi sebab uh, sekarang yang uh, banyak ini peniaga-peniaga menghadapi masalah sebab banyak, ramai dia punya itu uh, pekerja yang di uh, employ lah, yang di employ tapi dia ada IC tapi itu pemacik itu uh, dia tidak tahu ini IC palsu tidak tapi dalam operasi Ah, yang banyak yang ditangkap, and then ah, ah, pemilik itu atau ah, tauke itulah semua pun kena ah, masalah hukungga, sebab yang employ ini ah, PTI ah, yang IC itu palsu sepakainya. Jadi ini satu masalah ini. Saya harap ah, kementerian ah, menami ini satu ah, masalah yang yang paling serius di, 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 di Sabah di Sabah boleh mencepatkan prosedur bagaimana boleh mempersi ini yang satu masalah yang kita facing that is very serious yeah. Tuan Seri M.Tua sebagaimana yang saya nyatakan tadi bahawa penangkapan dan penapisan kepada uh, mereka yang mempunyai dokumen palsu atau dokumen uh, sebenar ini telah dilakukan sejak tahun uh, 1990 dan sejumlah 529 ribu uh, penapisan telah dilakukan mana-mana yang mempunyai dokumen ataupun kad penalan palsu, kita telah tangkap dan kita serahkan kepada kerajaan Filipina untuk dihantar balik. Dan <coughs> jawatan kuasa yang diperluskan oleh Yang Mohd Keringau telah memberikan beberapa cadangan kepada jawatan kuasa Indo dan cadangan-cadangan itu sebagian besarnya telah dilaksanakan dan diteliti. Dan jangan khawatir dari segi pembersihan uh, yang dilakukan uh, oleh uh, Jabatan Pendaftaran Negara Ianya telah uh, berjalan uh, sekian lama Di mana ingin disebutkan juga bahawa <coughs> mereka yang telah uh, terbabit uh, dengan langkah-langkah uh, yang dibuat sebelum RCI itu telah dikenakan tindakan Dan... Uh, semua kaki tangan JPN yang terbabit telah diambil tindakan termasuk tindakan membuang kerja. JPN juga telah membuat semakan semula termasuk memanggil pemegang kad kenalan yang disebutkan oleh Jan tadi yang kita syak ada yang tidak teratur dan dikuatiri tidak teratur dan sebanyak 75,677 rekod telah di uh, perolehi di mana kita dapati bahawa uh, daripada jumlah berkenaan uh, tidak dikeluarkan sebarang gantian kepadaan baru kerana rekod tersebut telah dibatalkan saya ingin sebutkan telah dibatalkan atas uh, beberapa sebab dan uh, kita merasakan tindakan uh, dan cadangan yang dilakukan oleh pihak immigration uh, jabatan pendaftaran uh, dengan Uh, Rekomendasi yang dibuat oleh Jatatan Kuasa yang diperusakan oleh Keningat ini telah melaksanakan tugasnya Dengan sebaik-baiknya Ya, terima kasih lagi uh, uh, Menteri uh, Saya fikir ini Bukan saja kita yang Sebelah sini lah, uh, sebelah Pariwakil Nasional pun uh, uh, Wakil Rakyat pun ada Cadang, kita Harus uh, harap Kementerian boleh Bersetuju mentarik balik semua IC Landi reissue yang IC yang baru yang untuk siapa yang Turin. Ini saya mau tanya komen uh, menteri ada banyak yang mau buat begitu atau tidak. Semua kita boleh membersih uh, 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 sedari semua ini uh, IC IC yang palsu yang, yang sekarang di di Sabah. Uh, boleh ada hubungan ringkas ini. Terima kasih Tuan Seri tuan wakil menteri bagi saya daripada 70000 IC yang palsu tu ada tak pihak kementerian buat perbandingan dengan uh, senarai pengundi dalam SPR dan ada tak terdapat mana-mana daripada IC-IC palsu ini uh, telah pun didaftarkan sebagai pengundi kita bekerjasama dengan pihak SPR taksir am tertua dan hanya mereka yang mempunyai kad uh, pengenalan yang uh, yang mempunyai rekod uh, di dalam jabatan pendaftaran sahaja yang diizinkan untuk menjadi pengundi dan kita kita lakukan uh, uh, matching uh, dokumen ini dengan izin ya supaya tidak berlaku uh, penipuan dari segi pengundian. tidak sebagaimana yang dituduh oleh pihak pembangkang dulu bahawa ada 40,000 orang Bangladesh uh, yang kononnya buat masuk untuk uh, Uh, mengundi dan tidak munasabah kalau 40 ribu berdasarkan pada uh, 400 orang uh, Boeing 747 pun artinya perlu ada 1000 uh, kapal terbang yang uh, mendarat uh, di negara kita tidak munasabah tetapi ketika itu antara yang bercakap tentang hal itu ialah Shah Alam dan inilah yang jadi masalah uh, melakukan uh, Menteri, uh, Menteri tak jawab soalan melakukan, saya uh, Soalan tuduhan Soalan saya nah, very direct Melakukan tuduhan Daripada 70000 itu Ada ataupun tidak Tanpa Ada From so the 70,000 Tidak ada Saya dah jawab cakap tidak, tidak ada. Serang. Tak ada. Tadi Say, Menteri tak ada. jawab da direct tidak. Menteri jawab kata kita check Yang mana yang palsu tak ada dah Tidak ada Cakap yang 70 ribu itu Dah check ataupun tidak Kalau yang berhormat Syahlam Faham jawapan saya <laughs> maka jawapannya ialah tidak ada Aa, tetapi Syahlam antara orang yang menduduh kerajaan Barisan Nasional bawa 40000 pasal orang kena kena, kena, kena yang sangat kena kena. itu yang kena jadi masalah ha, jadi dalam dalam hal ini termasuklah juga Kuala Langat yang menjadi uh, pemangku MTUC yang menuduh pelbagai-bagai tak apa sekejap lagi saya jawab Tuan Yang Berhormat saya ingin beralih pada tajuk lain iaitu mengenai panjang Yang lagi, hmm. amat berhormat Panjang lagi Saya akan berhenti apabila habis uh, menteri, Dan insyaAllah Saya akan habiskan menteri, segera Menteri saya punya jawapan uh, Belum lagi saya punya soalan Itu uh, menteri ada berniat Untuk uh, mentalik balik semua uh, IC Yang Sabahan yang sekarang sudah ada nanti menyesu Satu IC yang baru untuk semua Sabahan yang tulin Ini saya fikir yang satu cadangan Yang baik yang semua bersetuju di Sabah sana. Jadi saya harap kementerian ini berfikir ini satu cadangan yang yang positif lah. Kita telah Tan Sri kita telah melakukan kajian terhadap cadangan itu dan kita menerima pandangan rakan-rakan ahli, ahli parlimen Barisan Nasional juga daripada Sabah dan kita dapati bahawa tidak mahu Sabah untuk mendaftarkan semula semua warga negara Malaysia keturunan Sabah dengan kad pengenalan baru dan kita berpuas hati bahawa semua kad penalan yang dikeluarkan telah semakan dilakukan adalah terdiri daripada mereka yang benar-benar layak diberikan kad penalan di Sabah dan tidak timbul soal untuk mengeluarkan kad pengenalan baru dan dalam hal ini ketua pengarah jabatan pendaftaran negara umpamanya telah mengeluarkan kenyataan bahawa tuduhan mengatakan bahawa rakyat Sabah lebih daripada rakyat Sarawak tidak benar Daripada rekod-rekod yang diperolehi uh, dan rekod yang telah dikeluarkan bahawa di Sarawak lebih daripada uh, di, di Sabah tetapi pihak pembangkang masih terus menuduh kerajaan dan ini uh, tidak sepatutnya timbul sebab apa yang dilakukan oleh RCI dan dua jatan kuasa yang telah saya sebutkan tadi telah melakukan kerja yang, yang cukup, cukup baik dan kita juga telah melakukan engagement. Uh, dengan izin uh, Tan Sri Amatua dengan dengan NGO yang ada di Sabah dan penjelasan telah diberikan. Terima kasih Tan Sri Speaker, terima kasih Menteri. Saya hanya mau bagi tahu Menteri, saya itu butuh yang banyak men, uh, banyak tindakan yang ambil untuk tangkap tangkap banyak. Jadi ada berapa ribu kena tangkap, tapi saya mau bagi tahu. ...Menteri ya, apa yang berlaku... ...maka ini tangkap-tangkap ini... ...macam langsung tidak tentu-tentu... ...Menteri, kerana... ...banyak aduan... ...banyak aduan... ...ini tangkapan macam... ...wayang kulit... ...dia tangkap bukan untuk tangkap... ...yang bukan betul... ...dia tangkap untuk apa kau uh, tahu uh, Menteri... ...untuk minta duit saya... atau satu tauke... ...kena minta 50 ribu lagi... ...sama kena kan bebas, jadi... Jadi yang ini tangkap-tangkap ah, -tangkap, ha? apa guna menteri? Saya kita macam kita betul betul yang ambil tindakan yang ambil ini pentatang tak berizin. Betul. Ini dalam saya punya hati lah. Saya tiada cakap bohong tuan menteri. Siap bagi kalau menteri datang saya bagi tahu itu itu tauke tauke. Jadi tauke tauke sama dia bilang datang bila itu ambil tindakan sama akan tangkap. Walaupun ada IC pun kena tangkap atau pas pun akan tangkap. Runding di Minta gunting saya. Sama pun lapas. Tidak tak ambil tindakan Sama pun lapas ambil. Siapa sudah bayar boleh lapas. Ini saya bagi tahu menteri. Ini butuh-butuh punya hal. Saya harap menteri lah. Butuh-butuh ambil tindakan Siap. Ini ambil tindakan kan yang butuh. Kasih serasa kita pendatang. Tidak. Selama-lama. Saya kasih bagi jam jaminan. Tidak lepas rasa ini pendatang tanpa izin. Kerana kita punya yang ambil Ambil kuasa punya orang Sama pun tangkap duit Bukan tangkap orang Ini saya, nak kasi kasih sampaikan Menteri Wah kota kena balu You banyak butut-butut Dengan izin Beri maklumat Yang saya juga Ingin berkongsi bahawa Tidak Benar tuduhan itu Walaupun ada terdapat seorang dua Itu sebab saya telah bagi tahu tadi Bahawa Seramai Seramai 23 orang Telah ditangkap Dan telah dibuang kerja Artinya kita telah betut-betut Buat kerja Dalam perkara ini Dan saya, saya tidak khawatir Bukan saya yang mau berkompromi yeah. Saya dengan pegawai-pegawai saya Akan menerima itu sebagai Satu kenyataan Dan satu hari nanti kalau sesuai Kita sama-sama tulun dengan izin Untuk buat penguatkuasaan Uh, supaya tindakan-tindakan boleh dilakukan Tuan Seri Betul, saya ingin uh, saya ingin uh, bertukar kepada tajuk lain iaitu YB Lanang bertanyakan tentang perkara-perkara uh, mengenai Special Task Force uh, dengan izin yang diwujudkan untuk menyelesaikan masalah ketiadaan kad pengenalan terutamanya di kalangan rakyat Malaysia di kawasan pedalaman Sarawak beberapa langkah telah dibuat <coughs> dan ini uh, telah kita lakukan bahawa kerajaan telah memutuskan agar Jabatan Pendaftaran Negara Dengan uh, diketuai oleh yang berhormat uh, Menteri di Jabatan Perdana Menteri uh, Sama dengan Timbalan Menteri dalam Negeri 2 Untuk turun ke bawah dan perkara ini telah dilakukan Bukan kerana untuk menambahkan uh, sebarang daftar uh, Bagi menghadapi apa yang sedang hangat sekarang ini Tetapi sebenarnya kita telah mengambil tindakan di mana jabatan kuasa di peringkat induk saya sendiri pengerusikan dan kita telah mengadakan beberapa mesyuarat yang telah mengambil keputusan bahawa task force ini turun ke bawah dengan izin dengan mobile unit kita telah pergi ke kawasan-kawasan pendalaman bekerjasama dengan pejabat daerah jabatan kebajikan masyarakat jabatan pendidikan dan kita telah berjaya mendokumentkan kira-kira 11,630 individu yang layak untuk memiliki uh, dokumen pengenalan diri dan di samping itu kita uh, lihat bahawa langkah-langkah uh, proaktif ini uh, telah kita lakukan dengan uh, terbaik termasuklah uh, apa yang ditanyakan oleh Yang Berhormat Sungai Petani uh, yang uh, bertanya uh, adakah adakah uh, SOP yang dilakukan ini mengikut SOP yang sebenarnya termasuklah uh, terdapat uh, kelahiran uh, puluhan ribu anak-anak uh, hasil pasangan warga negara dengan gadis-gadis dari negara China dan berapakah jumlah anak-anak yang dilahirkan ini walaupun ini tidak kena mengena dengan uh, Sarawak tetapi ini ada kena mengena dengan soalan Mengenai jabatan Pendaftaran negara, saya ingin menyebutkan bahawa uh, bagi menjawab soalan yang ini, berdasarkan rekod JPN dari tahun 2011 sehingga uh, akhir tahun lalu, uh, didapati seramai 11,623 orang wanita yang berasal dari negara China telah berkahwin dengan lelaki warga negara Malaysia dari Uh, daripada pasangan tersebut uh, seramai 9,197 orang kanak-kanak telah dilahirkan uh, dalam tempoh yang sama dan uh, daripada maklumat yang telah diperolehi perkahwinan yang tidak didaftarkan adalah sekitar satu setengah kali ganda daripada jumlah perkahwinan yang didaftarkan dan JPN menjangkakan kira-kira 29,000 pasangan-pasangan Uh, yang berkahwin uh, Yang saya telah nyatakan tadi uh, 11,623 Telah didaftarkan sebaliknya uh, Lebih daripada 17,000 Yang tidak didaftarkan Dan ini telah menimbulkan permasalahan uh, Sebenarnya Kepada Jabatan Perdaftaran uh, Negara kerana anak-anak ini Apabila dilahirkan Ibunya telah meninggalkan negara ini Balik ke negara asal Dan uh, bapanya Atau saudara saudaranya telah memohon supaya ada saja kelahiran kerana mereka mahu memasuki uh, persekolahan dan uh, akibat daripada itu uh, maka kita dapati bahawa anak-anak berkenaan uh, tidak dapat bersekolah oleh yang berkiraan beberapa langkah telah diambil termasuk daripada rakan-rakan kita yang bersepati dengan anak-anak itu kerana anak-anak itu tidak bersalah yang salah ialah ibu bapanya jadi dalam hal inilah maka kita telah mengambil tindakan mengikut kes. Dalam, dengan izin case to case basis untuk uh, memberikan uh, sijil kelahiran kepada anak-anak uh, berkenaan. Tuan Seri Betul, saya ingin uh, Menteri sebelum itu, Menteri. Tuan Sri Speaker. Uh, Menteri uh, tentu sedar bahawa uh, ada undang-undang uh, dalam negara kita uh, lelaki Islam, lelaki bukan Islam yang mengambil isteri kedua, tidak boleh mendaftarkan perkahwinan tersebut. Sekiranya dia mendaftarkan, dia menjadi satu kesalahan. Dan punishable in the law, imprisonment, saya ingat 4 tahun. Jadi sebab itu, banyak lelaki-lelaki bukan Islam, yang kod dan angkod berkahwin dengan wanita-wanita dari China ini, akhirnya berkahwin, tak tahu caranya, tetapi mereka berkahwin dan mendapat anak. Akibat dari tidak mendaftar itulah, maka kita ada satu situasi di mana uh, yang pertama rekod kita mungkin sebelah mungkin menteri sebut tadi 9000 saya jangka mungkin lebih dari itu mungkin jadi apakah tindakan selanjutnya uh, mereka jadi stateless same time mak dia dah balik bapak dia kata saya tak boleh daftar kalau saya daftar saya masuk jail jadi kita ada kita ada situasi yang agak agak, agak... kelam kabutlah di sini menteri apakah caraangan kerajaan untuk menyelesaikan masalah ini terima kasih tan sri saya telah nyatakan Tan Sri yang to case to case basis. Artinya artinya jika ada permohonan untuk mengeluarkan CJ kelahiran maka atas dasar budi bicara dan kebijaksanaan kita keluarkan CJ kelahiran untuk mereka mendapat tempat di alam persekolahan. Dan kita kita tahu bahawa ada rakan-rakan ahli -rakan parlimen yang bertemu dengan saya sendiri. Maka atas dasar itulah saya menyatakan bahawa yang salah bukan anak-anak berkenaan Yang salah ialah ibu bapa dan saya sedar bahawa uh, orang bukan Islam tidak boleh uh, membuka cawangan <coughs> Lebih daripada satu Maka dalam keadaan itu <coughs> saya ingin nyatakan kali ketiga saya ulangi Atas budi bicara dan rasa keperimanusiaan kita uh, telah lakukan untuk uh, mengeluarkan sijil kelahiran berkenaan. Terima kasih dan Sri yang uh, Muhammad Menteri. Saya pernah terima uh, beberapa kes di pejabat saya di mana yang uh, pasangan itu yang lelaki uh, warga Malaysia kahwin dengan uh, warga Cina uh, mereka beranak sebelum uh, perkahwinan mereka didaftarkan lepas tu yang uh, anak pertama tak ada surat beranak tapi anak kedua ketiga keempat ada surat beranak jadi yang anak pertama tu tidak dapat masuk sekolah so takkan case macam ni sebenarnya sangat senang kalau ada satu SOP bagi ke KDN biar mereka buat DNA lah kalau itu mereka yang anak pertama tu memang dilahirkan oleh kedua-dua pasangan tu biar mereka dapat surat beranak segera takkan yang anak itu tidak dibenarkan masuk sekolah tak boleh um, menjadi warga Malaysia. Saya rasa yang bila menteri kata case to case, ya lah kalau 9000 case itu macam mana case to case? Mesti ada satu SOP supaya menyenangkan memudahkan segala permohonan dan case macam ini. Uh, menteri, sikit saja. Uh, Tan Sri, uh, terima kasih. Saya saya pun uh, setuju dengan seperti sebab uh, masalahnya case to case basis itu dia banyak birokratik, ya. Uh. Dan rakyat di luar sana dia tak tahu siapa nak pergi dan selalunya datang ke pejabat ahli parlimen saja. We cannot take that so, so many cases, lah. Eh? Sebab ini, ini beribu-ribu case. Jadi uh, baik bolehlah kalau boleh test DNA, kah, buktikan bahawa ini adalah bapa dan let let let's have uh, amnesty supaya dia boleh dapat dan uh, jadikan sebagai uh, SOP supaya yang future cases pun boleh di uh, systemat, uh, systematically uh, accepted as citizen. I minta tolonglah ini i think this is a very humanitarian case eh? minta izin, menteri speaker kalau boleh Imah menteri saya uh, dengar apa yang disebut oleh ye menteri tapi uh, uh, masalah dia kalau kita ada case to case basis uh, basis uh, ya berhormat apa berlaku dengan case-case di mana tidak ada diluluskan atau dikeluarkan uh, sisi tersebut apakah tindakan yang akan diambil kerana whether you like it or not uh, these children are here and i think we have to deal with it uh, yang berhormat menteri sila minta penjelasan. Terima kasih. Ya, Menteri, uh, ada sikit lagi. Uh, saya menerima aduan bahawa ada juga anak-anak yang tidak ada uh, kewangan negara itu sudah besar. Ada yang sudah besar perempuan sudah besar mereka nak kawin dengan uh, lelaki tempatan, tapi tidak dapat berkawin dengan uh, Mendaftarkan sijil perkawinan mereka. Jadi anak yang mereka lahir itu juga tidak ada kewangan negara ang. Jadi ini pun satu masalah. Saya menerima aduan daripada di, di kawasan pendalaman. Orang di, di dalam pendalaman banyak tidak ada IC. Banyak juga perempuan. Kalau perempuan itu berkahwin dengan lelaki yang ada IC, ada kewangan negara Malaysia, anak mereka mereka tidak dapat mendapatkan sijil perkahwinan, jadi anak mereka pun tidak ada IC juga. Itu itu satu masalah juga saya minta penjelasan menteri bagaimana menyelesaikan masalah macam ini. Terima kasih menteri. Ya, saya setuju apa yang uh, uh, menteri kata itu salah bukan kerana itu budak. Itu salah kerana papa mama. Itu betul. Tapi macam rasanya in the reality yang salah yang itu anak kerana itu dia masih bujang. Jadi saya banyak ini cases di Sabah, stateless kid yang paling serius di KK. Libu-libunya, libu-libunya, yang banyak menteri saya setuju sama seperti juga, kerana banyak yang belum tapta dia kawinan, banyak yang sebelum lihat kawin anak sudah keluar, jadi sudah tapta belakang sama lapat IC, tapi di tapan satu dua tidak dapat, jadi saya harap banyak itu dia bapak mamanya hari-hari sakit kepala jadi jadi apa macam jali makan karena ini sama pun orang miskin orang miskin yang banyak ini masalah jadi saya harap karena ini banyak dalam di Sabah, stainless banyak banyak yang berapa ribu yang um. yang paling banyak di Sempora kalau kita pilih laut ini si bajau sama anak-anak ya tiada situ lahir jadi Saya haraplah kementerian ambil satu tasar yang serius supaya siapa yang anak-anak yang kerana belum kahwin, belum tap tak kahwin, yang ditapan itu banyak dia dapat kasih bagilah. Teruskan. Jadi kerana banyak itu saya itu aduan, dia so mohon kena reject. Dia minta lagi mohon satu kali lagi semula. Mohon lagi reject. Minta lagi mohon lagi reject lagi. Jadi ini saya tanya Parlimen Menteri. Kenapa begitu pula? Oh ini mau banyak kes ini macam. Jadi saya harap kalau kita ini macam put, put the problem under the carpet, ini semakin lama kita ini teleskid dibi lebih jadi serius. Kerana yes. ini orang ini budak-budak ini sama pun tiada tiada hub, tiada dignity. Saya rasa akan akan datang, dia orang akan jadi radical. Jadi jadi radical... saya fikir ISIS lagi Bukan lagi ten tenaga apa-apa akan anu naik. Saya harap menteri ambil satu anu lah, langkah yang serius. Siapa papa mama sebelum kahwin atau anak? Eh hey, mama, mama tarik balik ha? Banyak Baik kali cakap mama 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 tau. Mama mama. Tuan <laughs> bukan itu mama lah. Ha? Itu mama ini mengerti lah. Ini ini bahasa, bahasa Sabah lah. Ah. itu okay, saya faham. faham bahasa Sabah yang saya, senang sikit. Saya, saya, faham. Jadi harap Pak Menteri ya, Amit ini tindakan yang serius. Sebab saya ada kira-kira 6 minit saja lagi. Ya, okey. Terima kasih. Uh, Habis. Ucap, saya, saya ucap terima kasih sekali lagi. Saya amat bersepati dengan Baling dan kulit merah Baru. Kerana beliau berdua tidak terlibat dengan apa yang disebutkan oleh Kota Kinabalu sebenarnya. Biarpun, biarpun, biarpun itu bahasa Sabah tetapi saya harap mereka yang terlibat janganlah sensitif dengan salah sebutan itu. Si Putih, Bayan Baru, Pucung, uh, telah bertanyakan mengenai SOP dan uh, kita ada SOP yang termasuk DNA dan uh, saya saya fikir uh, mereka yang tidak dapat didaftarkan ini adalah uh, masalah sosial yang uh, berlaku uh, disebabkan suatu ketika dahulu Tan Sri Jalan Betua kerana ada dasar untuk memberikan VOA visa on arrival uh, kepada pelajar asing maka inilah yang telah berlaku di mana mereka yang <tellan> telah jatuh cinta pandang pertama ini telah uh, melakukan uh, sesuatu di mana bapa dan mama <tellan> telah <tellan> <tellan> melakukan sesuatu <tellan> yang hanya diketahui oleh mereka nikmatnya tetapi akhirnya negara terpaksa menanggung uh, <tellan> apa yang berlaku dalam keadaan itulah saya amat bersetuju dalam jangka panjangnya jika ada SOP dapat uh, disediakan termasuklah uh, penyelidikan terhadap DNA dan uh, saya harap uh, dalam kali ini apa yang disebutkan oleh Sibu Kota Kenyalalu uh, dapat uh, kita terima sebagai satu cadangan yang baik kerana sesungguhnya anak-anak ini tidak harus dizalimi. Dan kita harap apabila pindaan-pindaan terhadap uh, uh, akta pendaftaran ini Ianya akan dapat sokongan daripada ahli-ahli uh, parlimen di Dewan Yang Mulia ini Saya ingin Menteri, uh, Masalah ialah sekarang sudah berlaku Mereka nak kahwin tapi tidak dapat berkahwin Jadi bagaimana nak menyelesaikan masalah macam ini Saya ucap terima kasih uh, Saya fikir itulah sebabnya kita, kita perlu bawa ke sini dan pegawai-pegawai JPN akan uh, uh, melakukan penelitian terhadap undang-undang yang ada uh, supaya kita dapat uh, melakukan dengan izin improvement uh, to improvise uh, perkara ini. Sila kongsi uh, Terima kasih uh, Saya sebenarnya bersimpati dengan KDN kerana uh, walaupun kita memerlukan SOP tetapi kalau ikutkan cases tidak ada pun yang standard. Mana sudah tentu uh, setiap kes ada mempunyai nilai ataupun masalah tersendiri. Jadi bagaimana kita hendak mengadakan pelbagai SOP sedangkan kes-kesnya tidak ada satu standardisation. Semuanya berlainan. Jadi saya ingat saya mohon Bagan Datuk teruskan. Kali ini dah menjadi macam pusat khidmat dengan Datuk pula tentang semua kes-kes yang kita ahli parlimen pun ada kes-kes tertentu. Terima kasih. Okay. Yang, yang Datuk, saya ada sedikit uh, tidak bersujud lah berkenaan dengan apa kewanagaraan ni sebab apa kita lihat di sini bahawa kalaulah mana kita ragu-ragu tetapi untuk menyelesaikan masalah aa, ramai yang bukan sahaja aa, daripada negeri Cina tapi dari negeri lain juga kalau boleh kita utamakanlah bagi penduduk tetap dulu daripada kita terus bagi warga negara sebab kadang-kadang tu kita lihat mereka ni bahasa Malaysia pun tak tersebut terus bagi warna, kan jadi maknanya nak bagi terus warga negara ni kan dia tak faham dari kita enau eh, apa dan cakap bahasa Malaysia pun mereka tak faham jadi kalau boleh Kalau boleh kita bagi penduduk tetap Tetapi dalam urusan Urusan untuk memberi penduduk tetap lebih mudah Yang pentingnya kalau boleh mereka dapat Perkembangan pekerjaan Mereka dapat bekerja daripada tidak ada IC langsung Terima kasih Kulai. Kita cakap pasal surat beranak Saya Saya cakap terima kasih pada Peluh Kangsa dan Kanga Saya Saya rasa apa yang menjadi pendirian pihak kerajaan ialah seperti terhadap nasib yang dihadapi oleh anak-anak berkenaan. Walaupun kita tahu bahawa akta dan peraturan yang sedia ada tidak mengizinkan dan tentunya kita tidak mahulah masalah ini juga dialami oleh Seputih kerana beliau belum pernah mengalami keadaan yang sama dan saya saya fikir apa yang harus kita lakukan ialah rasa kepribumusahaan itu harus diberikan keutamaan. Kulai duduk dululah tadi dah banyak saya bagi peluang sebelum kita berehat tadi. Ini ada satu perkara yang mustahak yang ingin saya pindah tentang diri Betua iaitu mengenai pertanyaan yang ditimbulkan oleh Yang Berhormat Matang Pauh, Yang Berhormat Ipoh Barat, Yang Berhormat Wangsa Maju dan juga Kuala Langat yang bercakap tentang adakah benar kerajaan akan membawa masuk Sejumlah 1.5 juta pekerja-pekerja asing dari Bangladesh Ingin saya umum dan maklumkan Bahawa pihak kerajaan telah memutuskan Sebagaimana yang telah saya keluarkan kenyataan Bahawa Tiga pada 13 uh, hari bulan Januari bahawa pelaksanaan program uh, penggajian dan penempatan semula pendatang tanpa, uh, tanpa izin tanpa izin telah pun dilaksanakan. Program rehiring ini adalah bagi menyahut seruan oleh bangku uh, Presiden MTUC yang amat prihatin untuk mengambil pekerja, -pekerja tempatan dan pekerja-pekerja asing yang tidak ada dokumen supaya dijadikan tenaga kerja mahir dan separa mahir dan uh, menggalakkan rakyat tempatan untuk bekerja atas sebab itulah maka kita merasakan bahawa uh, apa yang dinyatakan sebagai angka 1.5 juta itu tidak benar kerana 1.5 juta itu Menteri Sumber Manusia ada di sini bukan hanya ditujukan untuk dihantar ke negara kita tetapi jumlah tenaga kerja yang didaftarkan di Bangladesh untuk dihantar kepada seluruh negara-negara yang memerlukan tenaga mereka bukan hanya untuk Malaysia saja. Oleh sebab itu beberapa uh, pengumuman yang telah uh, dinyatakan, terutamanya di dalam kenyataan-kenyataan <coughs> yang telah saya keluarkan bagi pihak kerajaan yang mutakhir adalah pada uh, 14 Bulan Mac di mana kita minta supaya <coughs> eh uh, kerja asing yang baru ini tidak dibawa masuk uh, ke dalam negara kita dan diharap ini akan memuaskan hati uh, pemangku presiden MTUC uh, mudah-mudahan jika ada pemilihan semula beliau akan menjadi presiden penuh terima kasih Tuan Suri. boleh Tuan Seri ya. Uh, Pertama-tamanya sekalutannya uh, Yang amat berhormat di dalam Perdana Menteri Mengumumkan bahawa 1.5 juta itu Sebenarnya bukan uh, Apa nama ni uh, uh, Rujukan uh, awal yang dibuat Daripada statement-statement yang dibuat oleh uh, Yang amat berhormat sendiri berkenaan dengan isu pendatang asing Ataupun pekerja asing uh, di, di sini kita ingin uh, mengatakan dengan jelas bahawa Dalam keadaan sekarang ini Ekonomi yang sebegitu tenang dalam pekerja-pekerja yang telah dibuang puluhan ribu ini memerlukan pembelaan dan diberikan keutamaan. Kita tidak menafikan keperluan pekerja asing dalam sektor-sektor tertentu. Yang amat berhormat uh, Timbalan Perdana Menteri uh, kena akui bahawa kita tidak menghalang kemasukan sekiranya keperluan itu diamat sangatkan. Dan ini kita tidak kita tidak nafikan. Tetapi yang kita nak jaga ini, Tanseri, pekerja tepatan. Dan kita akui bahawa pekerja asing yang tidak berdokumen ini sebenarnya tak tahu berapa jumlahnya. Yang dulu sebelum 6P diperkenalkan. Saya ingat, Menteri, semua manusia pun akui. Tidak ada data yang begitu tepat yang boleh mengatakan berapa... Dan ini yang disarankan oleh MTUC untuk mengadakan persuruhan jaya persiasatan diraja itu untuk mengenal pasti dan mengawal selia. Dan saya kira permohonan MTUC itu tidak keterlaluan yang amat berhormat di Perdana Menteri. Malah ianya membantu dari segi masa depan. Dan saya akui Uh, apa yang dilakukan oleh diumumkan baru 2 3 hari yang lalu agak sedikit menjadi kecelaruan bagi kami kerana kalau nak bekerja refer dekat MEL refer dekat MTUC agak itu menyentuhkan saya Tan Sri sebenarnya uh, uh, yang amat berhormat bagian datuk dia masa itu mungkin tak lans lagi agaknya tapi walau bagaimana sekalipun Terima kasihlah kalau refer ke MTUC dan MEF dan sebagainya yang memberikan rujukan kepada pekerja asing. Namun, kita tegaskan bahawa kita tidak boleh kita tidak boleh menyusukan uh, kera di hutan anak mati kelaparan di rumah. Terima kasih Tasri, terima kasih Ahmad Berhormat. Saya amat amat bersetuju dengan pembangku presiden MTUC yang menjadi ahli parlimen Kuala Langat yang mengutamakan Tansri yang betul pekerja tempatan. Itulah sebabnya saya minta mana-mana majikan yang mahu bekerja berjumpa dengan Kuala Langat sebab beliau mengutamakan pekerja tempatan. Masalah yang timbul ialah majikan tidak mendapat pekerja tempatan. Mereka tidak dapat yang berhormat. Kalau ada pun mungkin mereka hanya berdaya tahan selama 3 hari atau 3 minggu atau 3 bulan. Yang bawa masuk pekerja asing ni bukan kerajaan. Ya. Yang meminta ialah majikan. Kerajaan terpaksa facilitate dengan izin menteri uh, sumber manusia pun. Uh, Rambut pun baru belajar nak tumbuh Sebab masalah inilah Menanggung permasalahan Kerana presiden yang macam inilah Tetapi saya yakin beliau akan menang semula lah Di atas perjuangan Yang dibuat Kejap mahu Sekat jangan masuk Lepas tu nak bagi masuk pula Yalah Betul-betul sikit, pakat elok eloklah lah. Kita kawan lama, biar pun parti lain-lain. Tetapi ya. insyaAllah, lepas ni kita ambil alih lah tempat tu. Ya. Terima kasih, Tan Siapa so, ah. dia? Ya, Siapa nak pergi ni? Ya, Pak Berhormat. Siapa pergi? Okay? Kau senang, kau senang. Uh, Tan Sri, terima kasih Tan Sri. Terima kasih ya, yang amat berhormat Perdana Menteri. Uh, sorry. Timbalan Perdana Menteri. Timbalan Perdana Menteri. Uh, sorry, sorry, sorry. Tidak, sorry, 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 sorry. Saya minta maaf Tan Sri. Uh, Allah, saya ter, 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 tersasul. Doa. Itu doa. Manih, manih, manih mulut. Moga-moga kawan baik saya kawan baik juga yang uh, yang Muhammad semua. Baik. Uh, yang Muhammad uh, timbalan Perdana Menteri. Ah ha, betul, betul lah. Huh? Uh, tadi tersilap. Uh, saya uh, apa nama tadi yang Muhammad Muhammad mengatakan bahawa kalau ada pun pekerja tempatan dia hanya boleh ada daya tahan 3 4 hari. Saya nak minta penjelasan daripada Yang Muhammad pasal apa daripada hanya ada daya tahan 3 hari tu. Apa punca masalah kan? Punca masalahnya kerana sikap macam pokok senar lah. Secara seriusnya, Nah, cara serius saya cakap serius. Tadi bergurau. Hmm. Cara serius tu tantri yang kerana mereka tidak ada daya tahan untuk bekerja dalam sektor 3D terutamanya dengan izin dirty, difficult and dangerous. Mereka tidak tahan. Dan ini kajian yang dilakukan sendiri oleh beberapa NGO yang mendapati bahawa mereka mahu kerja yang lebih selesa. Walaupun ada di kalangan NGO yang merasakan bahawa minimum wage dengan izin Gaji minimum itu harus dinaikkan Ini telah dinyatakan oleh MDF Malaysian Employers Federation Mengatakan ini membebankan majikan pula FMM juga dengan izin Federal Manufacturers Federal Malaysian Manufacturers mengatakan Bahawa ini juga membebankan kilang-kilang jadi sekali lagi kita kita harap kita bersetuju untuk syarikat-syarikat yang demikian melakukan uh, tindakan ot otomasi di dalam uh, pengeluaran begitu juga dalam jangka panjangnya uh, kita kita harap uh, institut latihan perindustrian memberikan latihan jangka panjang kepada lepasan sekolah supaya memasuki bidang separa mahir atau mahir supaya dapat memberikan tawaran dalam bidang pekerjaan dan uh, saya saya fikir ini semua dipersetujui dan uh, tentunya langkah-langkah yang dilakukan secara jangka sederhana dan panjang ini akan dipersetujui oleh semua. Saya pilihkan Kuala Langat Terima kasih Tuan, Tuan Speaker. Terima kasih yang amat berhormat Menteri. Uh, saya ingin uh, menyinggung satu uh, uh, contoh yang saya nampak Uh, seolah-olah macam dinafikan apa yang berlaku pada hari ini. Pekerja perkhidmatan yang amat berhormat uh, itu menjadi satu pekerjaan yang tidak dianggap dalam 3D itu. Tetapi mengapa ianya berluasa diambil sebagai uh, pengambilan tepat punya tempatan pada pekerja asing? Nombor dua, kalau kita melihat ke perbuatan pula di kelang-kelang, dia iklan di situ pekerja pekerja diperlukan, tapi bila pekerja tempatan pergi for in, untuk interview, dia kata pekerjaan sudah dipenuhi. Sedangkan pada masa yang sama dia minta kepada Kementerian untuk mendapatkan pekerja pekerja asing. Dan ini yang menokok tambahkan lagi Kesaratan dan permasalahan pekerja asing ini Apakah yang amat berhormat bersetuju dengan saya Bahawa kawal selia dalam segi data itu penting Dan menghadkan sektor tertentu Yang tidak melibatkan pekerja yang 3D Yang amat berhormat sebutkan tadi itu itu memberi satu prasyarat yang membolehkan kawasan selia itu lakukan. Apakah yang mahu bersetuju dalam keadaan sedemikian untuk dikawasan kawas selia? Terima kasih. Sambung, sambung, sambung. Saya <coughs> nanti kejap. <coughs> Pukul sini. Tan Sri saya amat bersetuju dengan perhatian oleh pemangku presiden MTUC ini. Memang itulah sepatutnya langkah. Kita kerjasama, saya akan hantar pegawai-pegawai kuasa bersama dengan MTUC. Pergi ke kilang-kilang perkenaan, -kilang jumpa dengan para majikan keamanan berikan keutamaan kepada tenaga kerja tempatan itu syarat dia tidak ada kompromi dalam hal itu itulah sebabnya pembekuan kemasukan pekerja asing telah dilakukan noktah jadi ini dalam keadaan itu bukan soal dahsyat tetapi ini satu perkara yang yang telah dilakukan dan keputusan telah telah dibuat oleh jemaah menteri okey uh, terima kasih Uh, Tan Sri, terima kasih yang uh, menghormat Perdana Menteri. Uh, pertama, uh, tadi disebut uh, noktah lah, mana kemasukan pekerja asing itu di, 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 apa, di, dibatalkan. Cuma saya nak minta penjelasan, uh, ini bermakna bahawa uh, dokumen MOU uh, Malaysia dengan Bangladesh ini, dengan kerajaan Bangladesh ini juga terbatal lah, terbatal. Uh, itu itu. Uh, lah, terbatal lah maknanya di, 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 di dimasukkan yang ditandatangani oleh uh, penama rakan saya daripada Serian menteri semua manusia. Yang kedua Tan Sri yang Mak Muhammad Nati Malam Menteri tadi yang Mak Muhammad menyebutkan bahawa pekerja tempatan kita ni tidak punya daya tahan kerana tak mau nak kerja tempat-tempat yang apa nama 3D tempat berlemuh. tempat kerja berlemuh ni. Saya bersetuju dengan pasal gudang hari itu dia sebut. Dia kata takkanlah kerja di hotel ni berlemuh. Kerja di hotel berlemuh. Hotel bukan tempat kerja berlemuh. Kerja kotong. Uh, saya sebut, saya kata, saya ingat di hotel ni, goreng telur mata kebau pun, Nepal. Ha? Nepal, goreng telur mata kebau. Telur mata kebau ni tak kalah. Orang kota belut tak tahu goreng kot. Tak kena ambil orang daripada Nepal. Itu dia sentang Ha? Jadi, se sebab itu saya harap bahawa kerajaan, uh, apakah kerajaan boleh me me menentukan kadar peratus macam pekerja-pekerja di hotel ni kan. Maknanya syarat mereka mesti kata boleh untuk pekerja asing hanya 30%, 40%. Nak 60% mesti ambil pekerja-pekerja tempatan. Sebab kerja tu kalau kita nak kata kotong dah, semua pakai pakai smart. Okey. Terima kasih. Terima kasih. Faham, faham. Untuk goreng telur pokok sena minta maaf. Betul Pak. Untuk goreng telur pokok senar, minta, sena, minta maaf. Apa nama ni? untuk menggoreng telur, tadi memang memang syarat Memang. Tak apa lah dia bagi goreng telur on Memang nah, kita syarat. Kita goreng telur dia. Memang syarat. Memang syarat pekerja dalam sektor perkhidmatan tidak boleh mengambil pekerja asing. Ya, Hanya mereka yang di dalam bidang kukeri ataupun dalam chef umpamanya diizinkan. Ya. Perkhidmatan tidak boleh. Tetapi pihak hotel menghadapi permasalahan untuk memperolehi pekerja tempatan. Ini bukan salah kami, bukan kami mengizinkan. Tidak. Jabatan Tenaga Kerja juga tidak tidak mengizinkan dalam dalam situasi yang yang begitu. Tetapi saya kata daya tahan mereka tidak lama bekerja. Jadi jangan salahkan kerajaan sebab yang bawa masuk itu adalah uh, majikan berkenaan dan tindakan-tindakan Ada -tindakan lakukan oleh Jabatan Immigration dan pihak, pihak Uh, Kementerian Sumber Manusia melalui, melalui jabatan Tenaga Kerja juga untuk uh, melakukan Dengan izin enforcement yeah. Jadi dalam keadaan Yang, yang demikian harus difahami uh, Pokok sena Bahawa Jika kita uh, Menguatkuasakan Dengan sepenuhnya Sebagaimana apa yang berlaku Kepada sektor kilang perabot Dan saya memperolehi Memorandum daripada 80 ahli-ahli persatuan kilang perabot dan lain-lain perkhidmatan ini, yang meminta pekerja asing, dan kita telah ajukan kepada Kementerian Sumber Manusia dan mereka mengambil keputusan ambil pekerja tempatan, ambil pekerja-pekerja yang tidak ada dokumen ini terlebih dahulu jadi, artinya kerajaan mengambil sikap yang positif uh, Tg. Betua dan uh, saya harap ya, walaupun kita berbeza pendapat, tetapi fahami uh, keadaan yang sedang sedang berlaku dan kerajaan sedaya mungkin yang boleh cuba memenuhi kehendak daripada industri pada waktu yang sama mematuhi peraturan-peraturan yang telah ditentukan. Saya tinggal kira-kira uh, -kira 26 minit saja lagi pekerja asing. yang saya berikan peluang pada ketua pembangkang dulu. Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih yang amat timbalan Perdana Menteri. tentang pekerja asing ni saya nak tanya dengan kenapa ya menteri apakah kerajaan bertindak mengkla mengklasifikasikan classify antara kontrak antara Sinaflux Sindrom Berhad itu sebagai rahsia di bawah akta rahsia rasmi 1972 ada soalan saya, saya dalam ucapan saya. Dalam dalam uh, perkara ini oleh kerana uh, Syarikat berkenan telah memohon pekerja asing untuk sektor yang diizinkan. Maka sebenarnya isu itu telah dapat diselesaikan dengan sebaik-baiknya. Saya akan berikan jawapan bertulis kerana detailnya terlalu perinciannya terlalu terlalu panjang. Tapi betul, saya ada kira-kira 24 minit dari sekarang. Bukan 24 minit, 14 minit dari sekarang kerana ada kementerian lain untuk uh, uh, punya giliran untuk menjawab ya dan uh, saya saya harap uh, <coughs> uh, beberapa isu yang lain yang dibangkitkan oleh Yang Berhormat Kuala Nerus umpamanya uh, dan juga Yang Berhormat Seputih uh, Sungai Petani dan Yang Berhormat Taiping serta Seremban uh, <coughs> yang bertanyakan mengenai uh, pengurusan uh, visa untuk pelancong-pelancong Cina saya ingin menyebutkan uh,